Selamat sejahtera cikgu. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk sesi temu bual ini. Uh, sebelum kita mula, bolehkah cikgu perkenalkan diri anda sendiri? Hai cikgu Devi. Selamat sejahtera. Uh, saya cikgu Tanuja, anak perempuan berasu dari uh, SMK Puncak Alam 3. Uh, saya adalah seorang guru pendidikan khas di uh, bidang sekolah menengah dan Ya, saya uh, selama 3 tahun uh, bekerja di sekolah situ. Baik, terima kasih cikgu. Jadi hari ini kita nak bincangkan berkenaan ciri-ciri profession dan professionalism serta implikasi terhadap profession keguruan. Pada pandangan cikgu Tanuja, saya nak tanya bagaimana cikgu mendefinisikan profession keguruan? Okey, pada pandangan saya, profesional keguruan adalah satu bidang um, di mana uh, seorang cikgu menunjukkan dedikasi dan juga komunikasi yang tinggi untuk membentuk generasi masa depan. Uh, dan juga seorang guru merupakan individu yang bukan sahaja memberi ilmu tetapi memberi uh, kemahiran untuk membentuk seorang pelajar. Baik. Uh, jadi apakah perbezaan pula antara guru profesional dan guru biasa? Jadi bila saya tanya soalan ni saya saya pun tak ada idea macam mana nak membezakan antara guru profesional dengan guru biasa. Jadi apakah pandangan cikgu Tanuja? Okey. Seorang so, guru profesional ah uh, um mem memiliki satu ilmu pedagogi yang mantap mereka uh, mempunyai pengetahuan yang lebih dalam pedagogi yang ada pada masa sekarang dan sentiasa mengikuti uh, perkembangan pendidikan yang ada pada masa kini dan mengamalkan refleksi kendiri apa yang mereka ajar apa yang um, Api yang mereka uh, guna aktiviti mana yang mereka guna dalam kelas dan mereka juga mempunyai akti, uh, etika uh, kerja yang tinggi dan menjalankan tanggungjawab mereka dengan penuh integriti. Baik, itu adalah satu penjelasan yang sangat bagus. Terima kasih. Jadi uh, soalan seterusnya, uh, secara umum, apakah cabaran utama yang anda hadapi? Oleh guru dalam aspek accountability pula Okey uh, Guru perlu memastikan pembelajaran berkualiti untuk semua pelajar Walaupun tahap pemahaman uh, pelajar berbeza Sebab setiap pelajar mempunyai uh, pemahaman yang tinggi, sederhana dan rendah Guru pula perlu uh, menggunakan aktiviti yang sesuai mengikut tahap mereka. Okay. Selain itu, pentaksiran pentaksiran yang adil juga uh, merupakan salah satu cabaran yang dihadapi oleh guru dalam aspek accountability. Selain itu, pengurusan masa antara uh, mengajar dan tugas pentadbiran, di mana seorang guru mempunyai peranan di dalam kelas dan juga di ...petabiran sekolah. Mereka perlu uh, uh, seimbangkan antara tugas mereka... ...di dalam kelas dan juga petabiran. Iaitu merupakan uh, salah satu cabaran... Uh, uh, ...dihadapi oleh guru dalam aspek accountability. Um, selain itu, guru juga... Uh, ...memenuhi harapan ibu bapa dan sekolah. Di mana mereka uh, mereka uh, mempunyai cabaran yang tinggi di mana um, semasa mereka memberi penerangan kepada ibu bapa dan juga petabi uh, mengenai uh, peranan uh, seharian mereka. Tekanan dan pelbagai pihak daripada pelbagai pihak juga boleh memberi kesan uh, kepada kesejahteraan guru. Uh, jadi, cikgu-cikgu kena Uh, bijak dalam mengimbangi tanggungjawab mereka dalam kehidupan seharian. Jadi saya faham sebagai seorang cikgu guru pendidikan khas, saya pasti uh, cabaran yang dihadapi oleh cikgu Tanuja memang tinggi. Boleh sebut satu dua cabaran yang hari-hari cikgu menghadapi? Okey. Uh, cabaran sebagai guru pendidikan khas adalah uh, banyak berbanding dengan cikgu-cikgu pendana di mana uh, untuk pengetahuan cikgu dewi murid pendidikan khas ataupun murid berkeperluan pendidikan khas mempunyai emosi uh, dan juga uh, emosi dari segi mental yang tidak stabil di mana cikgu-cikgu perlu mempunyai kesabaran yang tinggi dan juga Uh, perlu uh, mempunyai aktiviti sesuai untuk menangani uh, isu tersebut maksudnya isu-isunya adalah emosi yang tidak stabil so uh, ia adalah salah satu cabaran yang dihadapi oleh guru pendidikan khas selain itu uh, murid pendidikan khas juga terbahagi kepada kefungsian sederhana dan kefungsian rendah uh, salah satu cabaran uh, adalah Uh, kesesuaian aktiviti yang perlu dibuat oleh cikgu dalam kelas Cikgu-cikgu uh, pendidikan khas uh, perlu uh, melihat keupayaan dan keadaan murid Sebelum memulakan sesuatu aktiviti uh, pada setiap hari okay, Terima kasih cikgu Tanuja atas uh, penjelasan yang baik Okey seterusnya kita nak bercakap tentang peringkat perkembangan guru jadi, berdasarkan pengalaman cikgu sendiri, bagaimana perkembangan seorang guru boleh diukur? Okey, baik. Soalan yang bagus. Um, perkembangan seorang guru perlu diukur melalui beberapa aspek. Pada pandangan saya, aspek utamanya adalah keberkesanan pengajaran uh, dinilai berdasarkan uh, uh, kejelasan dalam penyampaian strategi pengajaran di dalam satu kelas dan penglibatan pelajar. Peningkatan uh, prestasi pelajar juga menunjukkan kesan pengajaran uh, terhadap pencapaian akademik dan juga kemajuan uh, digital pada masa kini. Okey. Selain itu, uh, penguasaan teknologi juga membolehkan uh, seorang guru menyesuaikan kaedah pengajaran dengan kemajuan digital. Uh, seterusnya, um, hubungan dengan pelajar, ibu bapa dan komuniti mencerminkan uh, keprihatinan serta komunikasi yang baik. Kepimpinan dan inovasi dalam pendidikan juga menunjukkan uh, peranan guru sebagai mentor dan pencetusan perubahan di mana uh, guru sentiasa kena uh, kena updatekan diri mereka dengan uh, keadaan masa kini mereka perlu um, membuat inovasi dan membuat um, aktiviti yang kreatif untuk Uh, sesuai dengan perubahan yang ada pada masa kini. Gabungan pemerhatian, maklum balas um, dan juga refleksi kendiri dapat membantu untuk mengukur perkembangan sekarang. Terima kasih Cikgu. Saya terfikir satu soalan bila uh, Cikgu tengah jelaskan. Saya nak tanya bagaimana apakah sorry, apakah strategi yang Cikgu gunakan untuk pelajar PPKI? pendidikan khas. Apakah strategi yang cikgu, strategi pembelajaran dalam kelas yang cikgu gunakan? Okey, strategi pembelajaran untuk murid pendidikan khas yang sangat sesuai adalah aktiviti uh, yang berasaskan uh, permainan ataupun bermain di mana murid-murid uh, pendidikan khas sangat suka dengan aktiviti permainan. Mereka tidak bosan dan mereka sangat aktif bila Cikgu-cikgu sebut jom kita main, uh, tapi uh, yang yang aktiviti berasas kepermainan juga dianggap ses uh, sebagai uh, ilmu yang kita sampaikan kepada murid khas. Contoh uh, dalam uh, uh, PDPC subject um, aktiviti. Subjek uh, pendidikan jasmani uh, yang kita boleh ajar kepada guru murid-murid uh, pendidikan adalah uh, contoh aktiviti menyambut bola. Uh, menyambut bola adalah salah satu subtopik dalam uh, pendidikan jasmani, pendidikan khas. Bila kita just cakap sambut bola, Okey, kita hari ini akan belajar cara-cara untuk menyambut bola. Ha. Itu hanya kita sampaikan in. Tetapi bila kita sebut, uh, okey, Hari ni kita akan main bola. Sekarang cikgu ajar macam mana kita memberi bola kepada kawan dan menyambut bola daripada kawan. Itu adalah salah satu teknik yang berasaskan permainan. So bila kita menyebut seperti itu mereka uh, rasa seronok dan dan juga aktif dalam sesuatu aktiviti sama ada di dalam kelas ataupun di luar kelas. So strategi yang sesuai pada pandangan saya adalah uh, aktiviti uh, berasaskan permainan. Okay, baik terima kasih Cikgu uh, Cikgu Tanuja. Jadi uh, soalan lagi satu yang saya terfikir tadi adalah um, saya memang rasa cikgu perdana dengan cikgu uh, pendidikan khas memang ada banyak perbezaan Sebab dari segi uh, penglibatan murid dalam kelas mereka mungkin mem perlu mengusahakan dengan lebih kan hmm. uh, Macam mana cikgu cuba sedaya upaya untuk dapat penglibatan pelajar dalam kelas Uh, boleh terangkan serba sedikit tentang soalan okay. ni. Okey, jadi macam uh, kelas perdana, murid uh, yang biasa saja kan, murid bukan uh, dari segi hmm. autistik ke apa ke. Jadi hmm. mereka punya penglibatan dalam uh, kelas adalah berbeza daripada murid pendidikan khas. Betul. Sebab mereka lebih uh, vulnerable dalam emosional kan. Hmm. Jadi macam mana cikgu cuba sedaya upaya untuk dapatkan seluruh Uh, murid untuk libatkan dalam PDPC. Okey, soalan yang bagus. Ah uh, okey. Murid aliran perdana, uh, mereka matang dan mempunyai hmm. emosi yang stabil dan mereka juga boleh memahami arahan diberi oleh guru. Betul. Tetapi untuk murid pendidikan khas, ah uh, cikgu pendidikan khas perlu memberi arahan yang ringkas dan juga arahan satu persatu di mana uh, mereka boleh memahami apa yang uh, perlu buat di dalam kelas. Uh, sebagai contoh uh, okay contoh kita memberi arahan dekat murid pendidikan khas untuk membasuh tangan. Okay, Kita sebut. Okey, uh, Alia sekarang Alia pergi ke dapur. Okey. Seterusnya Alia pergi dekat sinki uh, untuk membasuh tangan. Alia buka uh, pipe untuk membasuh tangan. Alia pasti menggunakan sabun. Uh, di mana kita pecahkan arahan tu uh, supaya murid tu boleh memahami uh, apa yang cikgu sebut. Apa yang cikgu nak menyampaikan Okay, bila kita pecahkan Arahan tersebut Mereka boleh melaksanakan Aktiviti dengan betul uh, Ini yang perbezaan Antara abil, uh, Kefungsian dekat murid Aliran Perdana dan juga Murid pendidikan khas So arahan hmm. uh, uh, So arahan tu penting uh, Dia ada perbezaan Macam mana kita nak bagi arahan Mengikut kefungsian murid Ikut, ya betul. Kita ikut kefungsian murid. Kalau ada yang per perdana mereka lebih matang dan lebih stabil. Jadi tak perlu betul. sangat tak perlu sangat uh, terperinci dia punya arahan. Betul-betul. Berbeza dengan pendidikan khas. Okay. Terima kasih ya. ya, ya. ya. Okey. Okay. Uh, kita pergi ke soalan seterusnya iaitu uh, pendekatan terhadap pembangunan profesionalism. Jadi uh, soalan saya kepada Cikgu Tanuja uh, apakah pendekatan ataupun kaedah bagaimana aa uh, yang boleh diambil oleh seorang guru untuk meningkatkan profesionalisme mereka. Okey, pada pandangan saya, uh, guru boleh menyertai latihan dan khusus berkaitan. Uh, sebagai contoh, sebagai uh, guru pendidikan khas, saya sentiasa mengikut e-pembelajaran dalam uh, platform apps uh, dan juga pelbagai platform online untuk menambahkan ilmu pengetahuan saya dalam sesuatu uh, bidang di mana bidang saya adalah bidang pendidikan khas kan. Uh, selain itu, uh, kita juga uh, boleh menambahbaikan uh, ilmu pengetahuan kita uh, dalam untuk meningkatkan profesionalisme kita melalui social media di mana sebagai contoh saya, sebagai guru pendidikan khas, Selalu uh, ataupun kadangkala melihat teknik untuk menangani murid autism dalam social media seperti TikTok dan juga Instagram, Instagram di mana saya boleh membaca pelbagai teknik dan juga melihat video di mana ibu bapa uh, menangani uh, macam mana Uh, menguruskan murid-murid berkeperluan pendidikan khas. Selain itu, cikgu-cikgu uh, juga uh, boleh meningkatkan profesionalisme mereka melalui kolaborasi profesional, profesional, sorry, profesional uh, dengan rakan sekerja di mana cikgu-cikgu uh, sentiasa boleh uh, membuat PLC ...pembelajaran dalam komuniti untuk menambahkan ilmu pengetahuan mereka... ...dan juga kemahiran mereka dalam uh, bidang tertentu. Selain itu, guru juga sentiasa melakukan refleksi ke diri... ...untuk menilai keberkesanan pengajaran mereka. Uh, di mana selepas menyelesaikan sesuatu pengajaran, aktiviti peng pengajaran dalam kelas... Uh, cikgu perlu membuat refleksi diri berdasarkan apa yang mereka ajar dalam kelas. Uh, ini akan membantu untuk guru-guru uh, uh, untuk menambah baikkan aktiviti PDPC pada masa yang akan datang. Ya yeah. yeah, sangat betul. Uh, okey. Sekarang selepas kita dah uh, bercakap tentang kaedah bagaimana seorang guru boleh membangunkan profesionalisme mereka Okey, uh, saya nak tanya Cikgu uh, Tanuja, apakah cadangan langkah-langkah praktikal yang boleh diambil untuk meningkatkan accountability dan professionalism guru di Malaysia? Baik, uh, soalan yang bagus. Okey, pada pandangan saya, kerajaan dan institusi pendidikan pendidikan uh, boleh menyediakan banyak latihan berterusan Uh, dan juga uh, memberi sokongan pentadbiran yang lebih mantap uh, kukuh. Selain itu, memperkenalkan sistem ganjaran yang adil uh, serta meningkatkan uh, kesedaran masyarakat mengenai peranan guru. Ini adalah sangat penting. Uh, uh, saya beritahu uh, seperti. Uh, ini kena, uh, kerana di mana komuniti uh, uh, kurang faham dengan peranan guru so uh, kerajaan perlu memberi maklumat tentang peranan guru uh, untuk mem men untuk uh, memberi komuniti sokongan yang kukuh kepada uh, mm -hmm. guru guru di dalam sekolah Okay, so uh, pengukuhan etika profesionalisme juga amat penting untuk memastikan guru sentiasa berpegang um, kepada nilai-nilai profesionalisme mereka. Okay, terima kasih sangat-sangat Cikgu Tanuja atas pandangan yang sangat bermakna ini. Jadi semoga wawasan dan pengalaman Cikgu dapat memberi inspirasi kepada guru-guru lain. Ya, terima kasih Cikgu kasih juga Cikgu Devi kerana mengambil uh, temuduga ini yang bermanfaat dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Okay, thank you. Bye. Bye.